Hi, assalamualaikum, welcome back to my channel. I'm Nisha. Okay, for today's video, Nisha nak buat makeup macam ni untuk beginners. So, don't forget to like the video, comment di bawah video apa yang Nisha perlu buat serta subscribe Nisha channel. Okay, for today's video, Nisha tak pasang backdrop kat belakang sebab Nisha malas. Kalau Nisha nak pasang backdrop, Nisha kena angkat semua baju ni, letak atas katil. Lepas tu, kena ambil rak ni serta bubuhkan kat belakang. So, benda tu sangat lambat. Nisha nak cepat, so Nisha tak tubuh backdrop kat belakang. Okay. Thing yang Nisha guna adalah Mills punya eyebrow palette. Yang ni hampa beli, dapatkan kat kedai RM2. Harga dia RM2 sekupang je, jangan nak berkira sangat. Okay, yang ni Nisha guna untuk lukis kening serta contour Nisha punya tulang pipis dan hidung bagi mancung. And next, Nisha pakai ni Suki Girl BB Cushion sebagai concealer kening dan foundation. Dia jadi 2-in-1. And okey lah, ampun beli-beli ni. Harga dia dalam RM45 kalau tak ada diskaun. Kalau ada diskaun, tengoklah. Macam hari tu 50% diskaun, tinggal RM23. And next, Nisha pakai bedak compact powder daripada Suki Girl. Yang ni kod 02, RM8 something je. And lipstick daripada Intuit dalam belah-belah. Dan eye opener daripada Suki Girl dalam belah-belah juga. So hanya 5 barang je untuk buat look makeup yang macam ni. Sangat sangat sikit. Okay, makeup macam ni sesuai untuk budak sekolah ke, untuk nak pergi kerja ke hari-hari, sebab dia sangat senang dan cepat, barang pun tak banyak. Okay, yang mana nak makeup tapi nak muka nampak flawless dengan gebu, ampun jangan lupa pakai skincare rutin. Macam ni, Nisha akan pakai toner serta pakai moisturizer dan baru pun Nisha makeup. Tutup lebihan bulu dekat Nisha, Nisha akan pakai Suki Girl punya BB Cushion. Okay, untuk tutup, okey, untuk tutup celah-celah di wajah seperti dark circle, parut jerawat dengan jerawat merah, saya akan pakai lipstick merah daripada Intuit. Ni daripada Intuit tau, tapi dah dia punya color dah hilang sebab lama dah ni. Saya zaman belajar lagi. Okey, saya akan bubuh tempat-tempat yang ada masalah kat muka. Okey. Next, saya akan dab-dab bagi rata, pakai tangan je. Oh,
Okay, dan untuk foundation juga Nisha akan pakai Suki Girl Baby Cushion. Hak ni Nisha pakai kod 01 Natural Light. Kenapa Nisha suruh hampa pakai hak ni? Sebab dia ada SPA 50 serta PA Plus, yang di mana bila ada 50 SPA serta PS Plus, dia sangat bagus serta dia dah ada sunblock dalam ni. So yang mana malah nak pakai sunblock macam Nisha, just pakai yang ni sebab dia punya SPA and ada PA Plus yang tinggi. Okay. Okey, satu lagi kenapa saya lagi hampakan yang ni, sebab dia sangat compact. Dalam dia dah ada cermin, so hampa tak hebat cermin, ada puff, so hampa tak hebat bawa beauty blender and ada produk. Ya, yeah. Senang. Okey. Okay, untuk bawah mata hampa bawah lebih sikit dua layer untuk tutup gelap-gelap dia. Bah. Nisha kaki ke bas. Nisha akan pakai compact powder daripada Suki Girl. Ni 02 Natural. Okay, untuk blusher ni Nisha pakai Into It punya lipstick. And dah kat pipi dah nampak macam merah-merah sikit. Untuk mata just pakai yang ni juga, bubur kat kelopak mata macam tu. And blend pakai jari juga. Kalau tak cukup merah, bubur lagi tau. Thank you.
Okey, untuk nak matkan dia apa bubur bedok kat atas. Okey. Dan Nisha akan tutup macam ni. Dan pat powder. So jadi ombre. Mascara ni tak waterproof. So jangan naik masa pakai mascara ni ataupun buat benda-benda yang boleh basah, nanti mata akan jadi hitam. Satu lagi, bila pakai mascara ni jangan tengok bawah, tengok atas. Sebab dia mekat kat mata bawah nanti. Macam mana? Jadi tengok bawah ni. And last ni, saya nak contour hidung pakai Mills punya eyebrow palette ni. Okay. Okey, yang mana dah subscribe channel Nisha, Nisha nak ucapkan terima kasih. Jangan lupa like di video, komen di bawah video apa yang Nisha perlu buat sepanjang ni, serta subscribe Nisha punya channel. Bye, see you in my next video.